Zahid harap Najib diampunkan. Ramasami label Anwar hipokrit. Najib kekal di penjara Kajang. MIC diberi kata dua. Fokus Internet Selamat 2026. Budi 95 jimat 800 juta ringgit. Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyuarakan harapan agar Datuk Seri Najib Razak diberikan pengampunan oleh Yang Di-Pertuan Agong selepas bekas Perdana Menteri itu menjalani hukuman penjara selama 3 tahun. Beliau menegaskan harapan dan doa tersebut tidak seharusnya disertai sebarang tekanan kerana kuasa pengampunan merupakan hak mutlak Seri Paduka Baginda dan tidak boleh dipertikaikan. Zahid menyatakan pendirian itu ketika berucap pada perasmian mesyuarat agung tahunan Parti Makal Sakti ke-17 sambil menekankan kepercayaan bahawa Yang di-Pertuan Agong mengetahui masa paling sesuai untuk membuat keputusan. Najib kini menjalani hukuman penjara 6 tahun selepas hukuman asal 12 tahun dikurangkan oleh Lembaga Pengampunan dengan tarikh pembebasan dijadualkan pada Ogos 2028. Pengurusi Yurimai P. Ramasamy mengkritik Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan menyifatkan beliau gagal menunaikan janji reformasi institusi selepas memegang kuasa. Menurut laporan Malaysia Kini, Ramasamy mendakwa kegagalan menangani isu pembunuhan di luar proses kehakiman, kematian dalam tahanan dan penggunaan akta sosma membuktikan jurang besar antara retorik dan realiti pentadbiran kerajaan madani. Beliau turut membangkitkan statistik daripada laporan Suaram dan EAIC yang menunjukkan kadar kematian dalam tahanan masih tinggi serta memberi kesan tidak seimbang kepada golongan minoriti khususnya komuniti India. Ramasami menegaskan selagi IPCMC tidak ditubuhkan dan Sosma tidak dimansuhkan, kerajaan akan terus dilihat gagal melaksanakan reformasi sebenar yang dijanjikan kepada rakyat. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak kekal menjalani baki hukuman penjaranya di penjara Kajang bersabit kesalahan penyelewengan dana 42 juta ringgit milik SRC International Sendirian Berhad. Hakim Mahkamah Tinggi Alice Lok Yee Ching hari ini menolak permohonan semakan Najib yang juga bekas Presiden AMNO bagi memaksa kerajaan dan enam yang lain untuk melaksanakan titah addendum Yi Qing memutuskan bahawa titah adendum itu tidak sah dan tidak boleh dilaksanakan bagi maksud menjalani tahanan rumah di negara ini. Kepimpinan tertinggi barisan nasional memberi amaran kepada MIC supaya segera memutuskan sama ada mahu kekal dalam BN atau sebaliknya. Pengerusi BN, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, kekaburan pendirian MIC termasuk laporan permohonan menyertai Perikatan Nasional menimbulkan persoalan kesetiaan dalam gabungan. Beliau menegaskan BN tidak mahu parti komponen yang berubah pendirian secara tidak konsisten dan kepimpinan BN bersedia membuat keputusan jika MIC terus berdiam diri. Dalam masa sama, BN juga merancang meneliti pindaan perlembagaan bagi membolehkan parti Friends of BN diserap sebagai parti teras melalui persetujuan penuh semua pihak. Kementerian Komunikasi akan memberi tumpuan utama kepada keselamatan internet dan keberkesanan penyampaian maklumat kerajaan menjelang 2026. Memetik laporan bernama, Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil berkata Kempen Internet Selamat 2.0 akan diperluaskan secara besar-besaran bagi melindungi kanak-kanak, remaja dan keluarga daripada ancaman digital. Beliau menjelaskan, pindaan undang-undang komunikasi serta pelesenan platform media sosial merupakan langkah penting memastikan ekosistem digital lebih selamat dan bertanggungjawab. Fahmi turut menekankan keperluan pendekatan komunikasi kerajaan yang lebih bersasar selari dengan tabiat penggunaan media generasi muda yang semakin bergantung kepada platform digital. Kerajaan berjaya menjimatkan 800 juta ringgit hasil pelaksanaan program Budi Madani RON95 sejak September lalu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan, penjimatan itu dicapai melalui penyasaran subsidi minyak yang hanya memanfaatkan warga negara Malaysia dan mengurangkan ketirisan melibatkan warga asing serta penyeludupan. Menurutnya, hasil penjimatan tersebut disalurkan semula kepada rakyat melalui bantuan tunai, peningkatan kemudahan kesihatan, pembaikan infrastruktur dan kemudahan awam. Di bawah budi 95, pemegang MyCard yang layak boleh membeli RON 95 bersubsidi sehingga 300 liter sebulan pada harga RM1.99 seliter berbanding harga pasaran tanpa subsidi.